kita ada kat sini. Kita dah sampai kat Kyoto. So pagi ni kita akan shoot Ninja Dojo, the last part of shooting PTP. So lepas tu dah habis, kita akan shoot romantika pula. Tempat Ninja Dojo. Okay, lunch time in Kyoto. Kita akan pergi ke Yayamya. Ayamya, yummy. Ramen yang paling best and halal kat Kyoto. Diorang kata paling best kat Jepun. Okay, nak reki tempat shoot, closing and satu challenge dia. Kat atas ni. Dah sampai Kyoto punya hotel. So, hotel ni sponsored. Hotel lawa gila. So starting pada hari ni akan shoot area-area Kyoto. So ni second time ada kat Kyoto. Tapi dah tak pergi Arashiyama. Pergi tempat lain. Tak tahu dia nak bawa pergi mana. Kita sekarang ni tengah nak naik Sagano Romantic Train. Romantic gila. Mana awak punya romantik tu? Belakang je punya. Bila malas kita parking macam ni. Okay, kita dah sampai Arashiyama. Hari ni kita naik romantic train. Masalahnya silap kostum. Bapak sejuk nak mampus. Dapat pula gerabak yang kosong, tak ada dinding. Memang mampus nanti naik bukit angin kuat. Habis. Dah hari ni kita shoot wedding Jepun. Orang Jepun kahwin kat sini. Orang Melayu kahwin cara Jepun. Tapi dua-dua bukan Melayu. Campur. Saya campur. Thai ada. Apa? Hindi ada. Indonesia ada. Kita dekat ramen factory. So hari ni dia akan shoot macam mana nak buat ramen. Hari ni kita shoot romantika lagi ya. Kita shoot facing that way. Maknanya kamera sebelah sana. Dia matahari masuk. Kamera sana. Artis sini. Okey, kita dah sewa kereta kita yang baru dekat Kyoto. Pasal kereta hari tu dah send back. And Kyoto dah sponsor kita untuk transportation, naik bas apa semua. So kita dah sewa kereta baru. So ni Toyota Voxy MPV. Tak ada dekat Malaysia. Tadi start kereta. Mula ni push start button. Push. Tekan brake, push. Lepas tu macam kenapa kita ni tak start? Rupanya hybrid, lupa. So memang tak bunyi apa-apa. Tak ada bunyi apa-apa. Tengok dia punya gear. B ni apa? Brake. Handbrake kot. Lepas tu tolak kanan. Tolaklah nak reverse atas, nak jalan bawah. Nak balik ke park, tarik bawah, brake. Oh, jam boleh tukar. Oh, kawan ni. Tengok barang belakang. Ambil lah, Pak. Mak-mak semua pergi shopping. Happy mereka. So, kami sekarang hantar dulu barang-barang kat rumah. Airbnb. Mana? Okay, sebenarnya kita dekat Zainuddin Town punyalah nak datang sini. Rupanya rumah kita memang kat Zainuddin Town. Ambil mesin dia. Tengok betapa ramai orang kat sini. Tadi kita naik kereta, kita bawa datang sini lah. Tak tahu ada apa dalam ni. Kita cuba masuk, tak tahu benda. Yang pasti dia ada 6 tingkat. Tengok ni. Ni tempat kaki kad. Siapa suka main kad-kad, inilah dia. Tengok orang main kad ramai-ramai. Dah nyesal masuk. Ini betul-betul hardcore hobi main kad-kad.
Okey, penat. Penat tak baloi. Ni geng Hafiz main kad-kad. Oh tu. Oh, magic. Ya ke? Entah, aku pun tak tahu. Koto Bukia. Bolehlah sekali arung. Koto Bukia. Oh, kena on. Ni dia Koto Bukia. Semua figure-figure ada kat sini. Ni floor dol-dol. Ni floor dol-dol. Dodol. Ni benda dia orang buat tu ni. Dia orang buat tu apa ni? Oh, ramai. Dia orang buat tu untuk benda ni. Rasanya macam crepe. Oh, kini kopi. Best tak? Best do. Figures. Malangnya saya dah quit. Tak main dah figures ni, dah besar. Apa ni? Second video game. Ni Floizat. Ni plastic model. Try fish floor. Macam malas nak redah masuk ramai orang. Macam satu floor je. Malas. Nampak gayanya bangunan ni kena attack dengan jaga. Ni jaga. Sebab gila. Oh, jaga. Pegang kapal. Tu dia punya atuk, nenek, anak saudara, cucu semua ada. Oh tu, tengok Ultraman tu. Oh dia. Tengok hari ni ada kumpul cosplayer. Ramai gila nak mampus. Katanya one time event. So ramai gila. Cosplayer lagi satu ya ni. Ni cosplayer. Bodoh. What are you wearing? Miss, what are you wearing? Tengok orang putih pun ada. Oh, kat sana macam ada event. Oh, tengok tu. Controller Nintendo. Bawa Nintendo. Okay, scary juga. Ada yang lelaki tapi pakai perempuan. Lelaki pakai perempuan. Pasungan rambut pink. Tapi baju dia orang, tengok ni baju dia orang effort gila. Okay, last day of shooting. Kita shoot kat Osaka. Tengok highway dia. Salah bangunan. Okay, kita heading ke Odagawa Park. Yodagawa River Park. Nak shoot last link dengan diorang untuk closing romantika. Kat sini macam Yodagawa Park ni besar gila. Dia besar nak mampus. Dia 1.9 times lagi besar pada Osaka Castle punya park. Park besar. Tengok ni river terbesar dekat Osaka. Bestnya the open public space diorang betul-betul guna buat tempat baseball. So dalam satu padang ni ada padang bola, ada padang baseball. Baseball field ada 3. Dalam view ada 3. Satu sana, satu sini, satu sini. Dia betul-betul fully utilized space. Dengan shoot romantika. Shooting. Closing. Habis sudah. Okay, so settle dah. Kita main shooting kat Jepun. Hari ni memang nak balik Malaysia dah. Tak mau terus. Lepas tu kita akan ke, nampak? Bergotong royong. So kita balik Malaysia hari ni. Sebelum tu kita pergi Tamiya dulu.
Habis sudah, kita balik. Kita balik. Finally balik rumah. Balik dapat seat paling belakang sekali. Paling belakang, betul ada member kat tepi. Sampai dah Malaysia. Dah episod Jepun dah settle. So kita standby untuk episod Balkan pula next one. Dah, it's a wrap. Thanks for watching. If you like our video, don't forget to comment and subscribe.